Sebuah rumah tepi sawah di Sungai Padang dekat Simpang 4 Perlis yang dijadikan makmal pemprosesan ubat batuk diserbu Jabatan Kastam. Serbuan itu dilakukan ke atas sindiket yang didalangi dua sahabat itu Isnin lalu. Ketika serbuan pada jam 2.30 petang Isnin lalu itu, mesin pembancuh sedang beroperasi dan bau kimia begitu kuat. Menyedari kehadiran pihak berkuasa, suspek yang ketika itu sedang membancuh ramuan ubat batuk bertindak mematikan suis lalu menyorok di bahagian dapur. Ubat batuk berkenaan diproses oleh lelaki tempatan berusia 28 tahun dibantu lelaki warga Thailand 54 tahun. Mereka ni pun ada research and development juga, kan? Biasalah dia orang kan, dia pun ada advance juga. Dia pun ada alat timbang, sukatan dia, dan kemudian dari segi berapa banyak nak dicampur untuk menghasilkan 100 ml. Adalah dia punya sukatan dia. Dia kenal lah sebab boleh bekerjasama. Dan tempat tu seolah macam mirip seperti sebuah makmal lah. Pemprosesan dia. Boleh katakan makmal. Difahamkan suspek adalah penyewa dan melakukan kegiatan itu antara 3 hingga 4 bulan lalu. Modus operandi mereka menggunakan label jenama yang dipalsukan kemudian menjualnya RM5 bagi botol 100ml. 8,100 botol ubat batuk dan 1,000 liter ubat batuk di dalam tong dirampas. Turut dirampas pelbagai peralatan antaranya mesin pembancuh, mesin penimbang dan bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan ubat batuk dengan nilai keseluruhan lebih RM371,000.